Maka kita bercakap pada hari ini tentang Melayu. Ini pun satu topik yang dikaitkan dengan persepsi. Ada orang kata bila kita cakap pasal Melayu, ta'asub, asabiyah. Asabiyah ni maksudnya fanatik, perkauman. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, saya setuju bila bercakap tentang Melayu ini dikategorikan sebagai fanatik dan asabiyah apabila, ha, bagi perabi hayat ni, jangan kut separuh. Apabila benda-benda yang orang Melayu buat salah, dia kata betul juga. Benda-benda yang bukan hak orang Melayu, tapi di, nak ambil, nak bagi jadi hak orang Melayu juga. Sedangkan ia merupakan hak orang lain. Yang tu saya setuju 100%. Tuan-tuan setuju tak? Setuju tak? Kuat sikit. Setuju. Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebab itu di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abi Daud dengan sanad yang sahih, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa minna man da'a ila asabiyyatin." Bukan daripada kalangan kami orang yang menyeru kepada asabiyah. Bukan daripada kalangan kami. Au man qatala min ajli asabiyah. Au man mata min ajli asabiyah. Ataupun orang yang berperang semata-mata kerana asabiyah, ataupun orang yang mati semata-mata kerana asabiyah. Ini kata Nabi, bukan daripada kalangan kami. Ada orang ambil hadis ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, maka dia mulalah berkata, tak boleh bercakap pasal Melayu, jangan bercakap pasal Melayu. Ini salah faham. Saya katakan tadi, di awal tadi, kita setuju kalau sekiranya bila berbicara tentang Melayu, dalam erti kata benda-benda yang bukan hak orang Melayu, kita nak jadikan dia hak orang Melayu. Benda yang orang Melayu salah, kita kata tak, oleh kerana Melayu buat, semua betul. Yang tu saya katakan, itu adalah asabiyah, sebenar-benar asabiyah. Nak baca hadis Nabi SAW, kena kumpul keseluruhan hadis. Dia panggil dalam teori kita memahami hukum, satu teori, jam'un nusus. Kena himpun seluruh nas-nas. Sama ada nas daripada Al-Quran ataupun nas daripada hadis, baru kita boleh buat kesimpulan. Berlaku satu peristiwa, orang di, perselisihan antara orang Muhajirin dan Ansar, di mana ada seorang lelaki daripada kalangan Muhajirin ini, dia disebut di dalam hadis kasak. Bukan kasak bahasa perlis tu, kasar, bukan. Kasa'a ni dalam bahasa Arab disebut dia memegang, punggung ataupun dengan tangan, ataupun menolak punggung dengan kaki. Ada orang, orang Muhajirin lakukan perkara sedemikian kepada orang Ansar. Nampak? Arab ni dia tak boleh pegang punggung. Dia tak boleh melawak-lawak tepuk ke, melawak pi sentuh dengan kaki ke, dia tak boleh. Aik. Kita pun tak boleh lah juga. Bukan kata bererti boleh, kita boleh dah. Aik, satu benda yang mengaikkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, si orang Ansar ni dia menyebut, "Ya lal Ansar, wei orang Ansar, tolonglah aku." Orang Muhajirin pula berkata, "Ya lil Muhajirin, wei orang Muhajirin, tolong aku, orang Ansar ni buat macam ni." Masing-masing panggil geng masing-masing. Berlaku, kita ambil contoh dalam realiti. Contoh, saya bagi contoh. Orang Melayu bergaduh dengan orang Cina. Contoh. Orang Melayu panggil, "Oh, geng Melayu turun." Orang Cina panggil, "Oh, geng Cina turun." Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, padahal siapa salah? Orang yang melakukan kesalahan tu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam peristiwa tersebut adalah orang Muhajirin. Tapi bila angkat geng, hang mem, Ansar mem tolong geng Ansar, Muhajirin tolong Muhajirin, itulah asabiyah. Pasal mereka tak tengok dah siapa salah. Mereka tengok, ni kaum aku. Ini kena faham pengertian asabiyah.
Dia kira datang nak pertahankan kaum dia tanpa meneliti, tanpa menganalisa siapa yang buat salah. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam marah depa semua. Wailakum, celaka hangpa semua ni. Kenapa diseru dengan seruan sedemikian rupa? Ia akan membentuk asabiyah. Sebab orang yang dengar, "Wahai orang Muhajirin, tolong aku." Dia dengar, "Eh, ni Ansar buat apa ni?" Nampak? "Wahai orang Ansar, tolong aku." Orang Ansar dengar, "Eh, ni Muhajirin buat apa ni?" Macam tu juga Melayu bergaduh dengan Cina contohnya. "Wahai orang Melayu, tolong aku." Apa kita faham? "Eh, orang Cina buat apa ni?" Kemungkinan kesalahan tu mai daripada orang Melayu. Tapi kita mai, kita tak cakap banyak lah. Mai buk tu. Macam tu juga orang Cina dia dengar, "Oi, orang Cina, tolong aku." Mungkin kesalahan tu berlaku daripada pihak mereka. Tapi mai tak dengar dah. Kira ni bangsa aku. Itu asabiyah. Sebab itu kita kena lihat kesemua nusus, kesemua hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tengok bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan hak hak kerajaan, hak kekhalifahan kepada bangsa Quraisy, pasal apa? Pasal apa Nabi berikan keutamaan pada bangsa Quraisy? Al-a'immatu min Quraisy, pemimpin khalifah itu hendaklah terdiri daripada golongan bangsa Quraisy. Adakah kerana Nabi resis? A'udzubillah. Siapa yang berkata demikian, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, maka sebenarnya dia telah menuduh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak resis, tapi itu hak khusus keistimewaan untuk orang Quraisy. Dan perjanjian, perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam diimani, dipegang. Macam tu juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Nabi ajar kita ta'allamu min ansab. Kamu belajar kenali kaum keturunan, nasab keturunan kamu. Ajak kenal. Sebab tu Nabi marah dan cerca. Nabi kata, arba'un minal jahiliyah. 4 perkara terdiri daripada amalan kaum jahiliyah. Antaranya apa? At-ta'nu fil ansab. Dia mencerca keturunan. Sikap jahiliyah ni, yang Nabi larang, yang Islam larang. Tak boleh cerca keturunan. Kita berbangga dengan keturunan kita Melayu. Tuan-tuan, alhamdulillah. Tapi bila Melayu buat salah, tetap salah. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam, keturunan Quraisy yang mulia datang, berlaku satu peristiwa, seorang wanita daripada Bani Makhzum, satu kabilah yang terkenal, kaya, hebat, mulia. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tiba-tiba datang sahabat Nabi maklumkan kepada Nabi, "Ya Rasulullah, dia ni mai daripada keturunan mulia, malulah kalau dia kena potong tangan ni, ya Rasulullah." Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apa kata Nabi? Kata Nabi, "Celaka hangpa. Sesungguhnya telah hancur musnah orang Yahudi dulu. Apabila mencurinya orang dari orang-orang kaya daripada kalangan mereka, mereka bebaskan daripada dilaksanakan hukum had ke atas pencuri tersebut. Tetapi bila mencuri orang-orang miskin daripada kalangan mereka, mereka laksanakan hukum ke atas orang tersebut." Maksudnya wujud diskriminasi, wujud kasta-kasta. Apabila kasta-kasta pun tak boleh ada, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apatah lagi mengira bangsa-bangsa. Kata Nabi, sebut, Nabi sebut terang di dalam hadis itu, "Law anna Fatimah saraqat laqata'tu aydiha." Kalau sekiranya Fatimah mencuri, aku akan potong tangan dia. Nabi tidak asabiyah. Begitu juga kita dalam realiti pada hari ini. Kita nak faham sebab benda ni pasal isu Melayu saja berpecah. La ilaha illallah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita kena sedar kita berada dalam satu negara. Kita bukan duduk di Papua New Guinea. Kita duduk di tanah Melayu. Kita bukan duduk di Eropah. Hidung mancung, sini hidung kepek. Taklah, bukan orang Keluang ni, maksudnya kita ni lah. Nak dibandingkan dengan hidung Mak Saleh bak seludang tu, kata Sudin, taklah macam tu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, yang mana dalam negara ini majoritinya adalah Melayu. Majoriti Melayu adalah Islam. Berbetulan dengan terjemahan di dalam perlembagaan yang menterjemahkan Melayu itu adalah orang yang beragama Islam.
Bersyukurlah kita tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pasal kita nak buang pula benda tu. Kita hanya jaga saja sesuatu yang telah termaktub dalam perjanjian, dalam perlembagaan. Itu sahaja. Pertahankan yang tu sahaja. Lebih-lebih tak boleh. Sebab bererti kalau lebih-lebih, kita mengambil hak orang. Bila mengambil hak orang, kita zalim. Kita cuma nak pertahankan hak kita. Kalau kita orang Melayu sendiri, tak boleh pertahankan hak kita, tak boleh suarakan hak kita, apa pasal orang lain boleh suarakan hak mereka? Apa pasal orang Cina boleh suarakan hak mereka? Dan kita menunaikan hak-hak mereka? Kekurangan soal benda korupsi, soal benda ni berlaku dalam mana-mana pengurusan dan pentadbiran. Parti-parti politik. Ada belaka. Nak suruh picek, picek semua. Ada belaka. Kawan tu ada kurang, kawan ni ada kurang, kawan ni ada kurang. Tapi yang peliknya sesama Islam ni, dia tak boleh tolak ansur, tak boleh toleransi. Dia buat cekang belaka, cekang. Jangan nak cekang-cekang lagu tu, tak cerdik. Kita ambil i'tibar, ibrah daripada kisah para Nabi dan Rasul kita terdahulu. Seru kepada perpaduan. Dan perpaduan dibina atas asas dan dasar Islam itu sendiri.